starting now. Okay, let's start. Okay, before that, let me acknowledge our viewers. Thank you so much for tuning in. Alright, so we'll start now. Semasa saya kecil, dalam perjalanan balik ke rumah dari sekolah yang mengambil masa 1 jam, saya dengan rakan-rakan biasanya akan singgah mandi-mandi di sungai sambil menikmati buah-buahan yang kami petik di tepi jalan. Ketika itu, buah-buahan semua tumbuh secara semula jadi. Tiada orang punya dan selain daripada semula jadi, semestinya mesra alam tanpa semburan bahan-bahan yang membahayakan persekitaran. So ini adalah sebahagian daripada cerita yang diceritakan oleh tetamu kita pada hari ini, dan selain daripada itu dia juga menambah sepatutnya sampai rumah jam 12 atau 1 petang, tetapi biasanya saya sampai rumah dengan kawan-kawan 3 petang kerana seronok mandi-mandi di sungai sambil menikmati buah-buahan. So mestilah kena rotan kan sebab sampai rumah lambat. Okay, so keadaan seperti itu mungkin tidak lagi menjadi kebiasaannya, terutamanya buah-buahan atau sayur-sayuran yang tumbuh secara mesra alam, dan inilah yang menjadi salah satu sebab mengapa tetamu kita hari ini terpanggil untuk memulakan keusahawanan sosial yang dinamakan Dumo Organik. Welcome to Point of View series. Today is our inspiration series. Welcome everyone, and specifically special pada setiap hari Sabtu adalah Point of View series XSSEN ataupun Sabah Social Entrepreneurs Network yang baru saja ditubuhkan. And siri POV kita pada kali ini adalah siri yang ke-40 dan Thank you. Dan pada kali ini kami akan menggunakan seperti biasa pelbagai bahasa mengikut apa yang senang. Dan sebelum tu mungkin saya ingin kepada mereka yang mungkin pertama kali bersama-sama kami di Point of View series, izinkan saya memberitahu apakah the Point of View series. Point of View series is a live online talk show where we invite guests to share their knowledge, experiences, wisdom, or perspective with our audience. And let me also reiterate the purpose of the session, which is as an avenue to enlighten each other and hopefully along the lines of getting the light bulb moment so that perhaps we all could act upon for the betterment of ourselves and also others around us. Okay. Nama saya Jacqueline Joanis, asal dari pedalaman Kota Belud. Saya akan mengendalikan sesi bercerita kita pada kali ini, tetapi bukan saya seorang. Seperti yang anda lihat di kaca komputer ataupun telefon anda, bersama-sama dengan saya pada kali ini setiap hari Sabtu adalah Nina Osman atau dikenali Mommy Gus. Dan Nina akan memberikan sedikit input berkenaan keusahawanan sosial dan juga akan bertanya soalan kepada tetamu khas kita pada hari ini. Sebenarnya setiap Sabtu ni adalah sesi santai saja. So jangan nervous ya, Irene. Okay, so to our viewers, thank you so much for your support. Some of you are our regular viewers. Thank you so much. And specifically to our live viewers, thank you for dropping by. We hope that however long you choose to listen or to be with us, you'll gain something out of it. And we also encourage you to be part of the session by you asking questions, and so you can also give your opinion or perspective by typing in the comment section. Alright. And seperti biasa juga, saya dengan Nina akan memperkenalkan diri terlebih dahulu secara ringkas, kemudian diikuti dengan tetamu khas kita pada hari ini. So, Nina, mulakan tentang diri anda. Ponsi kau, itu je yang aku tahu cakap. Selamat tengah hari semua. Nama saya Nina, berasal dari KL, sekarang menetap di Sabah. Saya adalah seorang usahawan sosial. Sebelum saya menjadi usahawan sosial, saya telah berkecimpung dalam bidang keusahawanan selama 14 tahun. Dalam 14 tahun tu dah 13 kali gagal. So
Ni yang ke-14 Grow the Goose yang pertama saya buat ni, alhamdulillah dah 6 tahun bertahan, dan Borneo Coco pula dah nak masuk 1 tahun. Okay, so Grow the Goose kami menjalankan program-program pemerkasaan keuangan atau cara menabung secara bijak untuk budak-budak, anak-anak dan remaja dan juga belia. Dan 60% daripada keuntungan kami disalurkan kepada satu tabung yang di mana kami akan menjalankan program-program khas secara percuma untuk mereka-mereka yang kurang berpeluang. Borneo Coco pula kami bekerjasama dengan petani-petani koko kecil di mana kami akan membeli semula produk koko separa siap dan kami akan pasarkan untuk mereka lah. Yeah, itulah dia. Terima kasih. Terima kasih Nina. Saya sudah kenal Nina ni sejak 6 tahun lepas atau 5 tahun lepas, lebih kurang. Ya. Dan saya pula secara profesional selama 13 tahun saya bekerja di unit pembelajaran dan pembangunan di beberapa buah syarikat multinational companies. Kemudian sejak tahun 2013 saya meninggalkan kerja 9 to 5 job dan bidang tumpuan saya adalah lebih kepada perundingan image, pertumbuhan dan perkembangan peribadi dan profesional. 70% daripada perniagaan saya adalah daripada dalam latihan corporate dan selebihnya adalah one-on-one coaching dan mentoring. Dan selain itu saya juga adalah seorang pengarah ataupun Learning and Development Director di Athena Empowers, sebuah social enterprise yang ditubuhkan oleh Anja Julia Abu Bakar. Okey, baiklah, tanpa membuang masa, spotlight beralih kepada tetamu kita. Ceritakan latar belakang anda, Irene. Irene? Hai, harap-harap saya punya connection bagus. Hello? Boleh dengar juga? Oke. Nama saya Irene, saya dari Kampung Wasai Tamparuli. So, kami ada 12 orang beradik, 6 perempuan dan 6 lelaki. So, sangat banyak. Dan saya dibesarkan dari background keluarga petani lah. Dari kecil memang sudah berkecimpung dalam bidang pertanian. So, dari kecil kami sekolah rendah, sekolah di kampung, tapi bila sudah pergi sekolah menengah, pergi Pekan Kilo lah, so di kampung tidak sekolah kan, so pergi di Kilo lah untuk sekolah menengah. Ya. Yeah. Dan selepas sekolah menengah itu bekerja dalam 3 tahun dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak, dan selepas itu menyambung pelajaran di UiTM dalam bidang pertanian. Dan habis pada 2014 sampai sekarang berkecimpung dalam bidang pertanian mesra alam lah. Ya, itu saja. Okay. Saya semasa kita bercerita ya, Irene, di semasa sesi perkenalan kita dahulu, Irene juga bercerita yang mana semasa Irene membesar, ya, semasa Irene membesar di Kampung Wasai Tamparuli, ya, pada ketika itu pengalaman di sana lebih Irene terdedah kepada situasi yang mana makanan ataupun tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di sekeliling kampung adalah tumbuh-tumbuhan liar yang bebas daripada chemical lah, yang poisonous chemical kan. So mungkin Irene boleh cerita pengalaman pada ketika itu dan mengapa keadaan itu mungkin telah memberi sedikit sebanyak inspirasi dalam perniagaan Irene pada ketika ini. Oh ya, dulu di kampung kebanyakan kami punya community adalah membuat pertanian. So kalau dari segi bertani untuk menggunakan racun, dorang sering menggunakan terutamanya itu racun rumput lah. Sebab pada masa itu susah mau kasih mesin untuk mesin rumput pun mahal kan. So dorang ambil langkah yang senang untuk membeli racun rumput dan sembur pada kawasan penanaman lah. Tetapi pada masa yang sama kita tahu racun rumput ini dia bukan ambil
masa yang singkat untuk hilang di kawasan tanah itu. So bila kita menanam, racun itu still di sana. Dan bila orang menanam sayur-sayuran itu masih juga menggunakan baja kimia dan juga racun serangga lah. So ada juga di kampung yang bila saya sudah tahu lah, kalau dulu saya tidak tahu, tapi bila saya sudah belajar tentang pertanian mesra alam dan terdedah dengan apa kesan-kesan bahan kimia, baru saya tahu yang bila kita pergi menyembur itu selepas bila community yang bertani menggunakan bahan kimia itu, bila mereka menyembur racun pada tanaman, selepas balik dari rumah, dorong punya kulit macam gatal-gatal. So, baru saya tahu itu adalah dia punya kesan lah. So, itu yang bila tengok balikan macam terlampau banyak kesan tuh bahan kimia kepada kita punya kesehatan dan juga persekitaran. So that's why bila saya join ni NGO Pakostras di bawah Kibatu Jepang dan belajar lebih tentang pertanian mesra alam, di sana baru saya terdedah dan terbuka hati untuk meneruskan ini kesadaran lah, bahwa ini pertanian mesra alam dan beri kesadaran kepada community sebab dia punya kesan adalah sangat baik dan dia tidak memberi kesan yang buruk kepada kita dan juga alam sekitar. Ya. Okay. So ceritakan Dumo Organic Enterprise. Apakah apa yang diusahakan dan bagaimana Irene menjalankan keusahawanan sosial ni melalui Dumo Organic Enterprise? Oke, Dumo Organic sebenarnya kami baru sejak idea ini timbul pada September 2018 bila saya ikut pitching dalam Shell Life Fire. So masa itu ada coaching daripada Elvin daripada Shell dan juga bertemannya Coach Hana dan juga Coach Johanna dari Mas Energy. So mula-mula saya punya idea itu sangat sangat kecil, di mana mau membuka kebun saja. Tapi bila sudah mendapat coaching daripada mereka, ya telah berkembang untuk jadikan kebun ini sebagai satu kebun contoh kepada community, dan pada masa yang sama kami juga memberi perkhidmatan latihan kepada community luar bandar tentang penanaman pertanian mesra alam. Ya. Dan sekarang ini di kebun kami mengusahakan lebih kepada sayuran dan juga herba. Dan dari segi social enterprise, saya rasa untuk people, kami bukan saja ambil sumber sayuran daripada Dumo Organik sendiri untuk dijual di luar, tapi kami juga mengumpul hasil pertanian daripada petani yang lain lah. Dan untuk planet, saya rasa dari segi kami punya penanaman yaitu pertanian mesra alam, kita boleh tengok di sana, dan of course profit itu kita nampak daripada kita punya penjualan lah. Ya. Okay. So bila Irene kata mesra alam, mungkin ada pendengar kita yang kurang pasti ataupun kurang jelas ya. Apa yang Irene maksudkan sebagai mesra alam melalui aktiviti yang dijalankan oleh Dumo Organik ni? Mungkin boleh ceritakan yang tu. Oke, pertanian mesra alam ini dia ada beza dengan, selalunya orang akan cakap organic farming kan, ataupun pertanian organik, tapi sebenarnya dia sangat berbeza lah. Pertanian mesra alam ini kita menggunakan apa-apa bahan yang ada di sekeliling yang kita boleh proses dan jadikan dia sebagai kita punya bahan baja ataupun bahan penghalau serangga. Dan pada masa yang sama kita tidak di sini kita tidak macam membunuh serangga-serangga yang berfaedah lah. Dan kita punya tanah itu, di dalam tanah ini banyak microbes yang baik dan juga yang jahat. Tapi kita coba menggunakan bahan yang mesra alam yang tidak akan membunuh microbes tersebut. Ya. Okay.
Okay, Nina. I have a question. Irene, when you say menggunakan apa yang sekeliling tu, boleh bagi contoh tak? Sebab dan apa maksud organic farming? Yang di luar sana sebenarnya apa sebenarnya organic farming supaya orang faham kan? Sebab biasa orang cakap organic farming dan dia cakap oh mahal lah, tak nak belilah apalah apa semua kan. So kenapa organic farming mahal dan kenapa natural farming tu yang dipilih oleh Irene dan apa sebenarnya perbezaan dia? Comel kucing tu. Kucing ke tu? Kucing. Irene? Okay tak? Okay. Ya, Pak. Contohnya kalau pertanian mesra alam ini, di kebun bila kita cabut rumput, kita akan gunakan itu sebagai kita punya kompos, bahan kompos. Dan kita punya sayuran pun bukan semua kita dapat ambil pada yang tua dan rosakan. So bila itu pun kita boleh jadikan dia sebagai kita punya bahan kompos. Dan kita punya tumbuh-tumbuhan yang ada bau, contohnya ginger, itu kita boleh jadikan dia sebagai penghalau serangga. Tetapi organik ini mungkin banyak orang sekarang yang produce baja yang mahal-mahal dan orang kategorikan dia sebagai organik. So itu perlu ada certification daripada jabatan yang berkenaan lah untuk mengatakan kita punya tahap pertanian itu sudah mencapai tahap organik. Dan untuk mencapai tahap organik itu sebenarnya dia ada banyak kriteria. Kita mesti ada, kalau ada kebun di sebelah, mesti ada boundary dia. Dan kita punya store baja dengan store kita punya penghalau serangga pun mesti berbeza. Itu banyak dia punya perbezaan lah. So dari segi khasiat, okay, hasil penanaman nature farming atau mesra alam dengan hasil penanaman dari organik, adakah sama, lebih kurang sama ataupun memang tak dapat ditandingi dengan organik bila kita buat pertanian mesra alam ni secara jujur? Bagi saya sama saja. Sebab untuk dorang menghasilkan baja organik itu mesti dorang menggunakan bahan yang mesra alam juga kan. I mean yang tidak dicemari oleh kimia. So bagi saya sendiri dia punya quality ataupun khasiat dia still sama, tapi mungkin quality dia ada berbeza sedikit. Sebab untuk natural farming ini mungkin kita punya quality tidaklah cantik yang betul-betul organik lah, ataupun yang menggunakan kimia. Tapi kalau dia dijaga dengan baik dan dia punya cara penjagaan itu betul-betul dijaga, saya rasa dia boleh setanding dengan yang organik juga, yang natural farming. Dan natural farming ini selalunya orang akan buat penanaman secara integrated ataupun bercampur lah. Ya. So maksudnya persepsi di luar sana pertanian hasil organik mahal, sebenarnya dia mahal sebab dia banyak benda nak kena buat. Dia banyak cerita lah, maksudnya nak kena ada boundary lah apa. So dia punya kerja tu lebih, sebab tu dia mahal macam tu. Tapi dia punya dari segi khasiat dan quality dia, quality mungkin tak sedikit, tapi dari segi khasiat yang pertanian mesra alam yang you all buat dekat Rumah Organik ni sebenarnya is good enough lah, macam tu. Is it? Bagi saya mungkin sebab dari dulu kan sudah kena cakap organik ini mahal. Tapi sebenarnya mungkin kalau dibuat secara komersial ataupun besar-besaran, dia punya cost untuk membuat kebun organik itu memang mahal, dia punya input mahal lah. Dan kalau dari segi natural farming, saya rasa input baja itu mungkin kurang, tapi kita punya kerja untuk menyediakan itu banyak sedikit. Ada banyak kerja yang perlu dibuat juga. So, tapi teruskan, Irene? Itulah, ya. Oh, okay. Sorry tidak dengar tadi apa? Okay.
So di sini Erin juga pernah beritahu saya lah yang sebenarnya kerja untuk kebun natural farming dengan kebun yang biasa. Natural farming ni ada banyak perkara-perkara yang ekstra ya berbanding dengan yang biasa kan. So kalau macam tu kan Erin, so macam mana supaya boleh memberi motivasi kepada ataupun memberi galakan kepada petani-petani yang sedia ada ni supaya beralih kepada natural farming. Apa yang Irene boleh cadangkan yang mungkin memberikan galakan kepada mereka ni untuk beralih kepada natural farming? Bagi saya, untuk kita membuat mereka untuk beralih kepada pertanian mesra alam, satu itu mereka mesti ada pengetahuan tentang apa kebaikan di pertanian mesra alam lah. Sebab kalau kita tengok banyak orang cakap bila guna nih bahan kimia dia punya kerja senang, dia punya hasil pun cepat. Tapi sebenarnya bila kita buat penanaman secara pertanian mesra alam ini, dia boleh juga setanding dengan kualiti dan juga hasil sama seperti menggunakan bahan kimia. Cuma dia punya kerja untuk menjaga itu banyak sedikit. Jadi bagi saya untuk menggalakkan mereka, mungkin kita boleh membuat sebab sekarang banyak sudah company ataupun NGO yang menghasilkan baja tanaman berasaskan bahan mesra alam. So kalau kita punya petani di luar sana sekarang, mereka mampu membeli input yang bahan kimia yang mahal-mahal dan terus guna di kebun sebab tidak mau buat sendiri. So saya rasa kalau kita ada satu company, terutamanya yang lokal, yang boleh menghasilkan baja tanaman dan juga penghalau serangga yang berasaskan pertanian yang berasaskan mesra alam dan boleh dijual kepada petani di luar sana dengan harga yang berpatutan, saya rasa itu adalah salah satu cara untuk kita menggalakkan mereka beralih kepada dari kimia pergi pertanian mesra alam lah. Ya. Dan saya juga mungkin memberi serba sedikit input secara menyeluruh ya, because the human race is heading towards trend lifestyle. And in the future, kebanyakannya ya, preferences will be health, bukan preferences, priority will be health. Itu yang paling penting. Dan satu lagi, Mother Earth, saving Mother Earth, and semua yang apa yang social enterprise ketengahkan ya. So kalau anda ingin mahu memperkembangkan lagi perniagaan ataupun vegetables farming anda dan reach anda adalah lebih meluas, mungkin ini adalah salah satu cara untuk pergi jauh lagi dalam perniagaan vegetable farming. Bukan vegetable sajalah, anything to do with food, right? So ini yang saya rasa mungkin boleh sesuatu yang anda boleh mengambil kira untuk perancangan di masa hadapan. Lainlah kalau sekadar untuk berkebun ataupun farming just for your own consumption. But if you're really thinking about expanding or expansion or scaling your business, this will be the way forward because people more and more educated in this sense. Orang sudah banyak expose ya kepada information tentang bahayanya inedible chemical dan sebagainya. So orang akan memilih makanan yang lebih sehat. Nina? Ya. So saya nak tanya pasal profit. Adakah pertanian mesra alam yang anda jalankan ni dah berapa lama? So far dah berapa lama buat? Ada setahun, lebih setahun. 2018. Untuk yang kami start buka 2018, so kami ambil masa untuk kasih bersih dan buat penanaman dalam masa 6 bulan. So sampai 1 tahun sudahlah. Okay, so 2 soalan. Yang pertama, adakah ianya? Okay, soalan pertama, adakah ianya menguntungkan? Maksudnya betul lah
menguntungkan. Yang kedua, kepada siapa anda jual hasil-hasil tanaman ni? Irene? Irene? I think she's frozen. Why don't I ask you a question, Nina? Okay. Let's also share some education. Okay. Never mind, she's back. Okay, you're back. Dengarkah soalan tadi? Sorry. Connection, sir. Okay. Cubaan. Tidak, sorry. Oh, tidak. Soalan tadi. Ulang, Nina. Ada dua soalan. Yang pertama, adakah perniagaan yang anda jalankan dengan pertanian mesra alam ini menguntungkan? Secara jujurnya menguntungkan. Yang kedua, kepada siapa anda jual hasil-hasil tanaman mesra alam ini? Okay, kalau bilang untung, buat masa ini dalam tempo 1 tahun ini, kita belum nampak dia punya berapa banyak kita boleh dapat profit daripada kita punya modal dari dulu lah. Tapi bila tengok dari segi kos kita untuk membeli bibit, kos tenaga kita untuk membuat kita punya baja tanaman, dan mungkin transport untuk menghantar sayur-sayuran, saya rasa still ada 20% profit daripada kos dia. 10 hingga 20% profit daripada kos dia yang sekarang lah. So still masih oke lagi dan boleh dipertingkatkan lagi saya rasa. Dan untuk klien sekarang ataupun kepada siapa kami jual, sebelum PKP kami menjual kami punya herba kepada Hyatt Hotel. Tapi sekarang nih stop sebab hotel pun tidak apakan. Dan sekarang kami ambil inisiatif untuk buat COD seperti yang kami buat selalu itulah. Dan kami buat tuh community basket dengan Pakos Trust tuh. Itu adalah inisiatif kami untuk kasih kekal kami punya penjualan sayur-sayuran lah. Ya. So boleh sambung lah lepas ni PKP nak habis, boleh sambung lah supply ke hotel. Boleh kan? Boleh. Okay. Cop, untuk siapa yang tak faham tadi bahasa bibit tu anak benih. Untuk orang KL yang tak tahu bibit tu maksud dia anak benih. Okay, tak apa, teruskan Irene. Okay. Kalau sekarang yang bibit herba ada juga kami tanamkan tapi tidak dapat supply kepada Hyatt. So kami buat promosi secara online sajalah, secara WhatsApp dan juga di Facebook. Dan I think sambutan dia pun sangat bagus juga untuk herbs. Yang sekarang nih macam hobi orang untuk menanam, bah. So banyak juga orang yang order herba lah. Hampir setiap minggu kami buat COD herba juga. Yeah, saya nak bagi testimonial. Memang saya dah beli herba daripada Irene ni. Ada rosemary lah, tarragon lah, oregano lah, thyme. All these international herbs yang sebelum ni kita hanya boleh beli yang dry. Sekarang ni saya ada dekat balcony dan saya boleh petik dan pakai bila-bila masa. So memang puas hati. Dan dia tak, bila dia tak jual yang kecil-kecil yang macam nak mampus tu tau. Kalau biasa kita pergi nursery dia jual kecil-kecil dan nak layu. Dia bagi memang yang sehat walafiat tu baru dia jual kat kita dan tak mahal langsung. So thank you very much Irene. So itulah salah satu saya rasa kalau siapa yang di luar sana yang mungkin ada intention, you have intention to go into farming, this is the way forward. It's all about natural farming, or if you can go organic, total organic, that will be it. Because a lot of huge companies out there, they are going towards supporting, in a way, social enterprises. At least not the social enterprise, but at least the idea around it is the same as saving, or rather supporting the people, planet, and of course profit, right? Because this direction is not their options. Sometimes it's the requirement for the business to be supported by the world community. So if everyone is in the community, or rather the whole world is going towards healthy living, healthier lifestyle,
So this will be the option. So kalau sesiapa lagi yang masih mahu berdegil ya, mahu menggunakan, saya memang sangat strong mahu menggunakan itu garam mason, itu racun. Think about your future business, because soon you will be the first one will be affected by this waves of transformation, because people are getting more and more educated. All right. So in fact now, although organic becoming, it's a slightly a higher price, but it's actually becoming more and more affordable, because a lot of people looking buying, because it's not about the spending, but it's about the healthier lifestyle and healthier food, safe for your health, because a lot of those will contribute into your perbelanjaan dari segi penjimatan dari segi perbelanjaan perubatan. Yes, penjimatan perubatan. Long term, ya. Mungkin orang banyak tak nampak benda tu sebab sekarang macam-macam penyakit, semuanya bila diorang kaji balik ada kena-mengena dengan benda yang kita makan lah. Betul. Tak cukup dengan benda-benda makanan yang diproses ni, yang fresh vegetables yang kita rasa sayur segar yang kita jual dekat tamu-tamu tu penuh dengan racun. Penuh, semua cantik. Semua cantik, tak ada lubang, tak ada apa, tapi kita tahulah jenis tu memang penuh dengan racun. Dan kita tak tahu apa yang kita makan dan apa yang kita bagi ke anak-anak kita makan. Betul. So benda tu dah dalam badan dah. Dan, so memang saya sangat setujulah dengan apa yang Irene dengan Dumo Organic buat ni. Thank you. Betul. And saya memang pun sangat berterima kasih juga. So grateful that we have people like Irene, or rather usahawan seperti Irene ya, memulahkan trend ini di kalangan petani-petani kita di luar bandar. Yeah, so it's a very good movement ya. Okay, Nina, kepada mereka yang mungkin pertama kali, bukanlah kata pertama kali tapi kurang jelas apa sebenarnya social enterprise ni, maybe you would like to give us some education what exactly is social enterprise. Okay, so setiap kali ada program ni mesti ada slot ni. So saya akan gunakan contoh yang sama lah. Siapa yang dah dengar tu, dengar je lah lagi sekali. So jika kita ambil satu spektrum keusahawanan, di sebelah sini kita anggap sebagai NGO atau persatuan, dan di sini bisnes tradisional. Maksudnya dia wujud memang kerja dia untuk buat untung. Tak ada bisnes yang buka untuk nak buat rugi kan, memang dia nak buat untung. Dan di sebelah sini NGO atau persatuan yang menjalankan misi-misi sosial untuk membantu orang atau membantu alam sekitar dan sebagainya. Cara dia beroperasi, dia biasanya menggunakan dana yang didapat daripada kerajaan dari segi geran, derma dan sebagainya. Kami usahawan sosial terletak di tengah-tengah spektrum keusahawanan itu, di mana kami beroperasi seperti sebuah perniagaan biasa, kena buat untung. Pada masa yang sama, cara kami beroperasi atau cara kami menggunakan keuntungan kami akan disalurkan kepada menjalankan misi-misi yang kami pilih lah. Sama ada nak tolong refugee ke, nak tolong orang tua ke, nak tolong haiwan ke, nak tolong alam sekitar ke dan sebagainya. Dan dia punya rule of thumb ataupun memang konsep yang kami cuba terapkan adalah 3P, iaitu people, planet dan profit. Maksudnya cara kita menjalankan perniagaan sosial tu perlu mengambil kira keuntungan, perlu mengambil kira cara kita membantu komuniti atau melibatkan komuniti dalam cara kita menjalankan keusahawanan sosial itu, dan cara kita memberi balik kepada alam ataupun cara kita beroperasi itu tidak merosakkan alam. So contoh kalau kita jual sesuatu benda, adakah kita ni sebenarnya contribute kepada pencemaran dengan bungkusan-bungkusan plastik kita yang memang pakai sekejap terus buang, dan itu yang yelah dekat laut kita serang teruk kan. So benda-benda tu kita kena ambil kira. Itulah bila dah dinamakan usahawan sosial, itu yang kita nak ketengahkan. Cara kita beroperasi dari segi 3P inilah. People, planet, profit. Yeah. Okay. So kepada mereka yang mungkin ingin
dapatkan bantuan ataupun more of a support to go into social enterprise. Apakah organisasi-organisasi di Malaysia that they can go to learn more or rather to establish their social enterprise? Okay, so dekat Malaysia ni agensi yang mengetengahkan yang sebelum ni lah, yang actually masih lah, yang mengetengahkan keusahawan sosial adalah Magic. Magic bertapak di Cyberjaya, Malaysian Global Innovation and Creativity Center. Tapi sebab kita bercakap pasal Sabah, so kalau di Sabah adalah Sabah Creative Economy and Innovation Hub yang terletak di KKIP di Tuaran. Okay, dekat situ akan ada, ni tempat saya selit. 25 hari bulan akan ada satu sesi perkongsian di mana kami akan menjemput seorang, kami panggil Queen of Social Enterprise lah dekat Malaysia ni, Puan Anja Julia, boleh follow dia dekat FB. Dia akan datang ke KK dan kami akan buat satu sesi perkongsian, dua part lah. Yang pertama adalah apa itu keusahawan sosial, very basic, kita akan terangkan. Yang kedua, apa itu SDG atau Sustainable Development Goals ataupun matlamat pembangunan lestari. Okay? Dia macam wah sikit kan. Tapi sebenarnya benda tu around the world memang orang dah buat dah. Kawan-kawan saya keusahawan sosial usahawan sosial di Afrika semua memang menggunakan kaedah menggunakan SDG ni, dimasukkan dalam keusahawan sosial mereka, dan itu membantu mereka menjalankan operasi mereka dengan lebih lancar. Okay, itu yang kami akan kongsikan 25 hari bulan Julai, akan berlangsung di KK, tempat akan diumumkan. So boleh follow kami lah, mana-mana kami lah usahawan sosial ni, dan follow Jacqueline pun, nanti Jacqueline akan post poster juga. So Magic dan Sabah Creative Innovation and Economy Hub di Tuaran. Itu yang dua lah yang saya boleh identify buat masa ni. Yes. I have a few more questions about social enterprise for those who are interested to go further or to rather to transform their business, the existing business. But before that, saya mau tanya Irene ya, Irene. Sejak 1 tahun daripada 2018 ya memulakan social enterprise, apakah cabaran-cabaran yang Irene hadapi sebab sekarang ni kira masih permulaan, boleh dikatakan permulaannya. Apakah cabaran-cabaran yang Irene hadapi dalam bisnes Irene sendiri dan juga dalam community? Because Irene juga ingin mempengaruhi, orang kata mempengaruhi persekitaran di komuniti petani di kampung Irene kan. So apakah cabaran-cabaran yang Irene hadapi? Sebenarnya banyak cabaran yang dihadapi juga lah, terutamanya dalam kita mempromosikan pertanian mesra alam ini. Bukan senang untuk mempengaruhi orang-orang yang lama sudah buat pertanian. Jadi bila mereka tidak nampak dia punya hasil itu, walaupun bila kita bercerita sahaja dan kita bagi latihan, belum tentu lagi orang akan ikut. Walaupun ada yang ikut mungkin 1-2 bulan saja dan stop. Ada yang mula-mula excited, mau 3 tahun sudah buat dan tiba-tiba masih lagi guna racun rumput. So itu dia punya cabaran yang paling besar saya rasa adalah untuk mengekalkan Ya, kenapa diorang stop? Mengikut perhatian, pemerhatian, your observation, right? Kenapa diorang stop? Mengikut apa yang kami dapat feedback daripada mereka sendiri, dorang bilang dia punya kerja ada rumit sedikit lah. Dan terutamanya untuk racun rumput tuh, itu yang ya itu yang menjadi masalah nomor 1 lah itu. Itu yang walaupun mula-mula orang excited, oke lah pakai mesin rumput untuk potong rumput semua kan, tapi lepas 3 tahun kita nampak sudah ada punya hasil, oke sudah semua kan, tapi tiba-tiba sembuh racun. So bila ditanya, orang bilang dia punya kerja untuk memotong
motong rumput dan untuk petrol semua tuh macam mahal sedikit lah, dan kerja dia yang berat, banyak perlu dibuat. Itu cabaran yang nomor 1 lah saya rasa, susah untuk mengekalkan tuh momentum dari community lah ya. So, untuk sebelum saya teruskan bertanya pada Nina ataupun soalan Nina kepada Irene. So, sebagai seorang yang pernah menghadapi perkara tersebut, kan? Irene pun semasa memulakan natural farming ni turut mengalami masalah tersebut lah, yang mana kerja makin banyak dan banyak effort ya that you have to do. So, what made it apa yang Irene gunakan pada diri sendiri supaya masih meneruskan natural farming ni? Mungkin supaya orang lain boleh belajar daripada Irene. Bagi kami di sini di Dumo Organik, mungkin disebabkan tanaman yang berbeza, jadi dia punya suasana di kampung pun berbeza kan. Kalau kami di sini, rumput itu bukan menjadi satu masalah bagi saya lah. Sebab rumput itu sebenarnya dia ada benefit juga kepada kita punya tanaman. Tapi itu yang petani di luar sana tidak berapa paham lah. Dan bila dorang nampak rumput, dorang anggap itu satu benda yang akan menjejaskan dorang punya tanaman. Tapi sebenarnya banyak dia punya benefit juga. Terutamanya masa sekarang lagi kan hujan, dan itu rumput pun cepat tumbuh. So itulah tuh, bagi saya rumput itu bukan jadi masalah lah, sebab bila kita cabut kita boleh jadikan dia sebagai kompos, ataupun kita kasih biar dia di batas sebagai mulching, pun boleh menjadi kompos yang slow release kepada kita punya tanaman. Sebenarnya kita tidak perlu buang pun, sebab itu ada banyak benefit kita kepada kita punya tanah juga. Tapi itu yang petani di luar sana selalunya mereka mahu nampak dong punya kebun bersih, tidak rumput kan. So itu yang masih perlu pendedahan ataupun kesadaran lah. Perlu banyak advokasi untuk kasih sadar tuh petani di luar sana lah untuk bagian itu. Ya. Yeah. Okay. So maksudnya untuk Irene, apa yang membuatkan Irene keep on doing or keep on advocating is because you have the knowledge kan? You have the knowledge and skills. So saya rasa kalau sesiapa yang mahu going into natural farming, because like we mentioned earlier, it actually will give you a lot more benefits in the long run. These are the things that perhaps you would like to equip yourself, which is the skills and knowledge, ya. And okay, Nina. Ada soalan dekat saya punya ni sebab saya share, so ada soalan dekat sini. If you guys don't mind, can I know what are the types of growth hormone used in organic farming? Kat sini bukan organic farming lah. And adakah ia bagus untuk kesihatan? Mungkin ini adalah persepsi orang luar sebab dia tak ada education kan. So bagus juga dapat soalan-soalan macam ni. Irene, ada tak growth hormone yang digunakan dalam organic farming atau natural farming dalam pengetahuan anda? Selalunya banyak orang cakap kita boleh guna aloe vera. Sebab kalau kita menggunakan yang chemical tuh, kita guna yang Ceradix kan, dia sudah dalam bentuk serbuk. Tapi untuk pertanian mesra alam ada yang gunakan aloe vera, tapi selalunya saya pun tidak berapa guna lah untuk hormon pertumbuhan. Selalunya kita akan hasilkan tanah hitam yang memang sudah mengandungi microbes, kompos, yang memang cukup sudah di dalam, so it easy untuk tumbuh. Itu saja yang kita guna. Dah nama pun natural farming, tak payahlah nak ada hormon bagai kan? Gitu. Kita guna hormon natural daripada tanaman. Yes.
I see. Saya nak pergi balik kepada tadi yang you cakap dia orang give up halfway lah, petani-petani kat luar sana. Adakah ini petani yang dah bukanlah nak cakap berumur, tapi berumur lah. Maksudnya dah lebih daripada umur 40 tahun? Ataupun yang ni yang belia-belia yang baru nak start dia orang give up? Tahu tak dia punya demografik dia? Irene? Irene, you are muted. Muted, tak dengar. There's a bit of lagging. Actually bercampur juga lah. I mean. Okay. Dengarkah? Sorry. Ya. Dengar. Okay. Okay sudah? Ya. Boleh. Okay. Okay. Kalau mengikut demografi, ada kebanyakannya yang muda-muda lah. Kalau yang berumur sudah nih, ada juga yang give up, tetapi kebanyakannya mereka yang berumur sudah nih lebih muda, bukan cakap lebih muda terpengaruh, tapi lebih mudah untuk kita ajar. Sebab mungkin dorang bukan tidak pengetahuan lah, tapi dorang tidak tahu teknologi yang macam orang muda-muda tahu sekarang, boleh tengok di handphone, apa semua banyak benda dorang tahu bahkan. Tapi kalau yang orang tua nih, sebab dari dulu memang dorang menanam, dan untuk yang orang tua sebenarnya banyak benda yang natural farming dorang tahu, yang dari dulu memang dorang guna. Sebab dulu bukan ada bahan kimia pun kan. Bila diperkenalkan baru ada itu. So, dia punya demografi, kalau yang give up itu saya rasa lebih kepada golongan yang muda, tetapi untuk yang berumur pun ada juga. Ya, yang ini saya rasa Irene juga pernah ceritakan semasa saya berkenalan dengan Irene ya. Salah satu cabaran adalah kepada orang muda sebab mereka kadang-kala they like to do things which fast ataupun dalam kata lain shortcut lah. So persepsi banyak kerja, banyak lagi perlu dilakukan. Itu yang mungkin agak membuatkan momentum tu berkurangan ataupun hilang terus dan terus beralih kepada pesticides ataupun chemical. Sebenarnya chemical ni semua chemical, tetapi apa yang kita perkatakan di sini adalah lebih kepada chemical yang membahayakan manusia ya ataupun membahayakan persekitaran. Ya. So okay Nina, what's good if I'm already doing farming, right? How can I, okay, you mentioned about 3 P's just now, people, profit, and planet, right? So I am influenced that yes, this is what the things that I want to do. So now, how can I go into that? You mentioned about those supports that I can go just now, right? So then what's next for me? How can what are the things that I can do in order for me to grow more in my business? What's next for me? First things first, you need to ask yourself lah. You nak kaya lambat ke kaya cepat? Tiba-tiba. Sebab nak jadi usahawan sosial ni, dia tak terus-terus kaya lah. Sebab banyak benda you nak kena fikir kan. Not a typical enterprise yang you boleh terus zas naik. Bukan nak cakap social enterprise ni tak boleh kaya macam ni. Sebab banyak orang selalu tanya, oh, boleh buat duit ke buat social enterprise ni? That's always the question that I get. So if based on those questions, my question back to you would be, what pace or speed do you want to scale? That's number 1. Number 2, do you really care about producing hasil tanaman yang tidak menjejaskan kesihatan? Is it really concerning to you? You know, let's be truthful, let's be honest. Ada ramai je petani, dia tahu benda tu tak bagus tapi dia buat je sebab dia tak kisah, sebab memang dia nak insya-Allah tak mati pun, kan? So it totally depends on your own
nak panggil apa tu integrity, values, okay, whatever you want to call it. So that's the two things. Yang lain tu dia boleh masuk anytime. So I think there's a lot of ways you can move towards. We have a lot of social enterprises doing farming. For example, we have Follow Farms in Johor. So what they do is they take all these food waste and they produce about 3 tons of hot compost a day. Or I could be wrong with my facts, but Follow Farms is for our loved ones. That's what it stands for, FOLO. And it's because dia punya founders tu ada yang was very concerned about the food that they eat. So they created this, and then now they have a community of people who subscribe to their vegetables, you know, make sure that they take care of their loved ones. So, you know, they do hot composting and things like that, and that is already helping the environment, okay? And also the people they involve I'm not sure, but adalah dia punya elements dekat situ. And then you've got those who in the bandar ada buat urban farming pakai container dan sebagainya, vertical farming and everything like that, to reduce the carbon footprint, to reduce all this you know, importing of vegetables from things from everywhere. So I'm not an expert in this. Again, I always have to say this. I am not an expert in certain things, Ernie. So there's always avenues for you to go and find who's your subject matter expert. But that the best way to do that is to masuk the network. Masuklah Magic punya network ke, sebab kat situ ada berlambak-lambak, ada beratus social entrepreneurs kat situ. Go and find out from them. Any social enterprise, they are very welcoming for you to come and learn, because that's what we want to do. We want to duplicate more of ourselves so that the problem that we're trying to solve gets solved faster. Itu sebenarnya keusahanan sosial. Tak tahu macam nak explain, tapi itulah sebenarnya. So di Sabah ni, itu yang kami nak ketengahkan dengan Sabah Social Enterprise Network tu. Bila kita ada ramai ahli yang masuk, kita boleh berkongsi pendapat, share knowledge, share experience, dan kita boleh teruskan dengan kita punya misi untuk apa-apa benda kita nak buat lah. Nak tolong orang kampung ke, nak selamatkan alam ke, bukan selamatkan alam macam kita superhero kan, tapi at least ada a little bit of contribution from our part, you know. So yeah, to answer your question, dia agak besar soalan tu what's next, but for me, go and find the right mentor for your subject matter, benda yang you nak masuk tu. So kalau you nak jadi farmer, pergi jadi farmer. Cari Nina, buat apa? Nina is not a farmer. Tapi nak tanya pasal koko ke, nak cara pasal nak start social enterprise, nak cover the 3Ps ke apa ke, yang tu saya boleh bantu. Harap ini menjawab soalan anda, Jacqueline Jonis. Okay, sekali lagi Nina ya, sebab the way forward of social enterprise, what do you think? The way forward is the only way forward. Yeah, explain further, because you mentioned this is a marketing by itself. So perhaps this will educate other people that it's actually despite of all those hassles, if you can call it quote unquote hassles, but at the same time it's also supporting the 3Ps, and you know the direction of our human being is going towards that, and everyone is educated in that. So perhaps you would like to enlighten people around that. Yeah. Okay, so let's talk about the marketing angle lah. Okay, marketing angle. Sebab banyak orang mungkin rasa macam buat usahawan sosial ni susah-susah, you know, nak kena fikir pasal planet lah, nak kena fikir pasal people lah, apa-apa semua. Tapi we go back to the profit part lah, the marketing part. Ini yang saya belajar dan yang saya alami dan saya lihat. Kalau kita ada 2 balang biskut, satu orang biasa jual, biasa. Satu lagi keusahawan sosial jual. Tak kisahlah keusahawan sosial atau NGO yang jual. Tapi dia sama sedap. Dan yang ni pula, dia ada membantu lagi, ada elemen membantu. Tak kisahlah membantu orang ke, membantu haiwan ke, membantu alam sekitar ke. Bila kita competitive in that way, secara automatik orang mestilah nak beli yang ni. Sebab it's emotional buying. Macam, oh okay, aku boleh membeli, sambil membeli aku beramal. So okay lah, rasa macam sedap hati, okay lah nak beli yang ni. So it's how you position and how you storytell lah. Because memang, sebab saya kan marketing, saya belajar marketing kan dulu. So memang saya pernah ada agency advertising dan sebagainya. So memang kita semua ke arah situ sekarang. Ke arah emotional buying. That means orang membeli
memang sebelum ni membeli secara emosional, tapi sekarang ni dia lebih conscious. Conscious buying, socially conscious ni memang satu perkara yang seksi, memang orang nak. So kalau kita sebagai usahawan tak nampak the future of this, then kita akan ketinggalan. Okay, so sama macam kita, tak kisahlah beli McDonald ke Burger King ke, kalau Burger King jenis yang, kalau dengan Burger King membeli, boleh membantu ni. Akan ada orang yang lebih tertarik untuk pergi membeli dekat Burger King, walaupun Burger King mahal sikit daripada McDonald, tapi sebab Burger King ni ada membantu lah, contoh. Starbucks lah, tak payah pergi jauh. Starbucks sekarang ni ke arah socially conscious business. Dia orang ni lebih kepada socially conscious business. Sekarang dia punya staff atau employee dia orang ambil daripada golongan yang kurang pendengaran, contoh deaf and mute community, hearing impairment community. So orang akan lebih dah, I'm helping them, or I'm helping giving them jobs, I'm supporting them, I'm contributing to them. So dia macam tak kisahlah nak belanja lebih dekat Starbucks tu, sebab dia tahu dia akan membantu satu komiti yang kurang berpeluang atau kurang bernasib baik. Yes. Alright. So Okay. that also, that's actually validated by a few of our viewers. In fact, our viewer here, Anthony, wow, that's awesome, championing a noble cause. There is going to be a great demand increase, definitely what we mentioned earlier, and keep up the positive good work. This is the way forward. Exactly like Nina mentioned just now. Social enterprise is actually the way forward. And because people are more and more into giving back and also sustainability, right? And also that's why we have the SDG as well. Now, my next question for you is that, boleh ke I declare je I social enterprise? Or in a way, do we need accreditation? So, sini ada two schools of thought lah. Macam dekat Sabah ni, tak accredited pun, memang diorang dah buat bertahun-tahun dah yang saya nampak kat sini. Tak ada masalah pun, memang diorang memang dah buat. Cumanya yang kami nak galakkan sekarang ni, jangan buat sorang-sorang lah. Bagus. Apa yang anda buat sekarang ni sangat-sangat noble and remarkable. Tapi mungkin kita boleh bergabung tenaga supaya kita tak penat kerja sorang-sorang. So balik kepada soalan Jacqueline, do you need to be accredited? It's totally up to you. If you think you want more visibility, jika mahu lebih pendedahan kepada pihak-pihak korporat dan orang tahu lebih, dan bagus kita bernaung di bawah agensi-agensi seperti Magic ni yang ada buat accreditation, dan tak susah pun sebenarnya nak dapat accreditation, ni hanya isi beberapa soalan dekat dia punya website tu, dan kita dah boleh dapat yang first punya SE Basic tu. Dia ada tiga SE Basic dan SE Plus. SE Plus tu yang yang tu yang boleh dapat tax exemption receipt dan sebagainya. Tapi sebagai permulaan kita dapat je. Bukan sebab apa, sebab benda tu bagus untuk kita validate kita punya sendiri punya usaha lah. Iya ke? Aku ingat aku ni social enterprise, ataupun aku ni sebenarnya tak tahu aku ni social enterprise. Tapi bila kita ada satu badan yang memberi kita akreditasi tu, kita akan rasa lagi bersemangat. Iyalah aku buat benda ni betul lah sama macam orang lain buat. Contoh kan. Dan kepada siapa rasa macam dia tak nak buat, tak ada masalah pun. Tak ada masalah. Semalam pun saya ada dapat satu orang, seorang kawan baik call tanya, Nina, saya rasa nak jadi social enterprise tapi saya tak ada register. So boleh ke nak jadi social entrepreneur? Lah, tak payahlah nak register company, nak buat just because you nak buat social enterprise. Continue. Kalau anda seorang coach, anda seorang trainer yang memang tak ada cita-cita untuk nak buatkan company besar, ada staff banyak, tak ada masalah, sebab itu memang cara kita, itu cara anda nak teruskan kerjaya anda. Tapi itu tak bermaksud anda tak boleh jadi seorang social entrepreneur. So saya rasa nak jadi seorang solopreneur yang social entrepreneur, solo social entrepreneur pun boleh, tak ada masalah. Jalankan je, teruskan saja. Yang penting, ini yang mentor saya cakap, impact by design bukan impact by chance. Maksudnya, at least kita tahu apa yang kita nak capai tu, kita dah plan siap-siap. Okay, jangan macam, aku nak buat ni lah, aku nak buat tu. Bukanlah tak boleh buat, tapi kita buang masa. Mungkin kita sebenarnya causing more harm. Kita sebenarnya nak buat baik, tapi sebenarnya kita, harm? Translation, where's my BM? Keburukan. Kita sebenarnya membuat lebih keburukan kepada sesuatu situasi.
So kita kena ada impact yang kita dah plan in advance lah. So dalam social enterprise kita ada satu lagi model yang dinamakan theory of change. Ni benda-benda teknikal lah. Tapi kalau nak belajar boleh, tak ada masalah, boleh call saya. Tak apa, bagi di durian je cukup. Durian atau mangga, saya terima. Beras pun okey. So itu benda-benda yang kita boleh kongsi lah. Dan nak buat baik ni, nak tolong manusia ni, boleh banyak-banyak kaedah. Tapi yang kita sarankan di dalam dunia keusahawanan sosial ni, jangan terlalu bergantung kepada dana dan grant dan derma, sebab bila yang tu stop, tiba-tiba kita tak tahu nak buat macam mana dah. Kan? Sebab tu kita galakkan ada satu elemen business atau a sustainable business model dalam tu, supaya kalau kita tak dapat grant dan derma ni, kita masih boleh menjalankan kerja-kerja baik kita untuk membantu alam atau komuniti. Okay. Betul tak Irene? Sian Irene keluar rumah tak dapat sunshine. Betul. Masih baik tidak hujan. Kalau tidak basah-basah di luar. Okey Irene, sebenarnya sebab kita sudah hampir di penghujung, tapi saya mungkin Irene boleh ceritakan kepada penonton kita yang apa yang Irene tengah lakukan sekarang ni dari segi empower atau memperkasakan community petani di kampung Wasai ataupun di Budu Tuhan kan? Dan kalau orang lain mau belajar dengan Irene, macam mana mereka boleh contact Irene? Sekarang ni apa yang kami buat lebih kepada memberi latihan pertanian mesra alam kepada petani, terutamanya yang di community lah, di yang pedalaman. Tetapi kami ada juga buat latihan yang untuk pelajar di sekolah, belia-belia ataupun NGO yang mahu mengikuti kami punya training pun boleh. Dan salah satu inisiatif yang baru-baru ini kami lancarkan adalah community basket, di mana kami mengambil hasil pertanian daripada community dan kami akan terus COD kepada pembeli lah. So ini dengan kerjasama Pak Ostras dengan Kibatu Nature Farm. So mau promote sejak minggu depan kami ada next community basket. So boleh tengok-tengok kami punya Facebook nanti dan support. Dan yang paling penting saya rasa adalah kami dalam proses untuk kasih cantik kami punya kebun supaya siapa-siapa yang datang untuk melawat, dorang inspire lah, dan dorang dorang akan rasa macam, begini pula ni pertanian mesra alam. Kalau begini dia punya hasil, saya pun mau buat lah. So, kaimo yang bila ada orang datang, dorang akan rasa begitu. Okay. Ya. Dan kalau yang mau ikut kami punya training itu, boleh tengok kami punya Facebook page Dumo Organik ataupun Kibatu Nature Farm lah. Dari sana kami ada kasih promote juga kalau ada training yang kami jalankan. Ya. Okey. Boleh lagi PM juga. Ya, boleh PM Irene. Satu lagi yang mungkin perlu Irene ketengahkan juga adalah mereka ataupun petani-petani yang Irene berkolaborasi lah kan, sebab apa nama basket tu? Community basket. Ada community basket tu adalah juga daripada tanaman-tanaman orang-orang di kampung kan. So orang-orang di kampung ni hasil pendapatan mereka ni macam mana? Sebab tujuan soalan ni adalah mungkin mereka yang mahu membantu orang-orang kampung ni kan, petani-petani ni yang mengamalkan cara natural farming ni, supaya mungkin bolehlah bantu mereka, terutamanya dalam situasi sekarang ni mungkin mereka memerlukan bantuan ya. So siapa petani-petani ni? Mereka ni siapa? Maksud saya siapa adalah pendapatan mereka dan sebagainya lah. Untuk yang kami punya jaringan untuk kami mengambil produk untuk community basket sekarang, kami ada mengambil daripada Keningau, kawasan Pinampang, Tiung Tampaluri, kawasan Budu Tuhan, dan juga di kampung saya sendiri lah. So mereka ini adalah community jaringan NGO Pak Ostras ataupun Kibatu Nature Farm yang
memang sudah lama sudah kami bekerja sama dengan mereka dan mereka ada sudah tuh pengetahuan untuk menanam secara pertanian mesra alam. So kita yakin dan pasti tanaman mereka itu betul-betul menggunakan kaidah yang pertanian mesra alam lah. So itu yang kami support dorang untuk beli dan jual balik dorang punya produk. Sebab kebanyakan mereka ada yang ada kereta boleh pergi tamu lah. Sekarang buka tamu sudah kan. Ada yang memang tidak kereta, tunggu sama ada yang ada kereta itu pajak ataupun dorang pergi tamu menambang lah ya. So kita mau kasih ringan dorang punya beban untuk keluar pergi bandar just untuk pergi menjual hasil saja. So kita datang pergi kampung untuk mengambil dan memungut hasil pertanian dorang lah. Ya. Dan mereka ni ada juga yang jauh di pedalaman kan? Dan dan the only source of income mereka adalah seperti inilah hasil-hasil pertanian kan? Betul, Irene? Iya, kebanyakan mereka adalah memang petani, tidak pekerjaan sampingan ataupun kerja yang tetap lah. Memang dorang punya pekerjaan tetap adalah petani. Dan kalau jauh, bilang tuh memang jauh lah. Dan ada yang kalau di Wasai kita punya jalan raya pun masih lagi tanah kuning, kan? So susah untuk keluar masuk, ya. So itu pun salah satu cabaran mereka untuk mengeluarkan hasil pertanian mereka juga. Ya, saya rasa inisiatif ni sangat-sangat murni. Kenapa? Sebab saya juga membesar di kampung dan saya pun tahu bagaimana bila tiada kenderaan sendiri itu terpaksa menumpang. Selain daripada menumpang bawa berguni-guni barang-barang pula tanaman-tanaman, kena juga bersempit-sempit dengan orang-orang lain kan. Itu memang satu yang agak familiar lah. Kan? So dengan kamu datang ke kampung dan beli terus daripada mereka itu sangat-sangat noble lah, bantu mereka. Dan mereka-mereka yang mungkin memang kita sentiasa membeli makanan kan, sentiasa membeli sayur-sayuran, kecuali kalau ada tanaman sendirilah. Saya rasa ini this is smallest thing perhaps that you can do to support this community of farmers, right? So okay, Irene, what support do you need? Mungkin ada pendengar kita yang mungkin boleh memberikan resources ataupun bantuan kepada Dumo Organik untuk meneruskan aspirasi dalam keusahawanan sosial. So salah satu support yang betul-betul kami perlukan sekarang adalah kajian dan juga mungkin kalau ada yang pakar yang boleh menghasilkan tapi pembunuh rumput yang setanding dengan gramason yang ada sekarang nih, mungkin itu akan menjadi satu penyelesaian kepada masalah community lah, terutamanya petani. Dan kedua itu adalah kolaborasi ataupun networking daripada usahawan-usahawan, mentor yang ada di luar sana untuk membimbing kami. Sebab kami pun masih baru juga kan. So pengalaman untuk menjalankan social enterprise itu masih kurang lagi. Jadi kami masih memerlukan sokongan daripada mentor dan usahawan-usahawan yang sudah berjaya untuk membimbing kami ke level yang lebih tinggi lah. Dan dana pun menjadi salah satu keperluan juga, bukan sahaja untuk memajukan kami punya Dumo Organik, tetapi kalau boleh kita mahu lebih banyak community yang mendapat latihan pertanian mesra alam di luar sana. Sebab untuk menjalankan latihan pun kita memerlukan banyak keperluan juga. Jadi kita masih memerlukan dana untuk menjalankan latihan lah, terutamanya bila kita masuk kampung dan transport itu kita masih perlu cover dan material untuk menjalankan latihan. So saya rasa itu yang diperlukanlah buat masa sekarang, ya. Nina? Okay, so untuk yang nombor 2 tu saya volunteer diri. Cuma bayaran dia kena bayar dengan jagung pulut. Sebab aku mencari jagung pulut ni tak jumpa-jumpa lagi. Okay, tak ada. Saya dah suka jagung pulut. Ada, on a serious note, kepada mereka-mereka di luar sana yang rasa macam nak memulakan social enterprise atau nak tahu lebih pada social enterprise, 2 cara. Yang pertama boleh PM saya dan saya boleh adakan satu sesi khas untuk anda.
Bayaran tak perlu duit, kalau tak nak tak apa, tapi saya terima apa-apa jenis lain, beras ke apa ke, memang saya tawarkan ni. Tapi seperti guru saya cakap, kena ada satu pertukaran sebab kita tak boleh bagi ilmu secara percuma. Ini ada betul dia lah. Dan yang kedua, 25 hari bulan Julai, tolong tandakan dalam kalender anda, boleh join kami. Poster akan dikeluarkan untuk satu sesi perkongsian tentang keusahawanan sosial dan matlamat pembangunan lestari atau matlamat pembangunan mampan SDG yang sekarang menjadi perbualan hangat di kalangan pihak korporat. Yang tu kita perlu tahu supaya macam mana kita boleh posisikan social enterprise kita atau keusahawanan sosial kita untuk mendapat lebih perhatian daripada pihak korporat untuk membeli atau menggunakan perkhidmatan yang kami tawarkan. Okey? 2. Okay, so itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada viewers kita ya. Ada beberapa regular viewers dan juga viewer yang baru. Saya tidak boleh sebut satu-satu, ramai pula ni. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami pada hari ini. Dan sesi ini SSEN ataupun Sabah Social Entrepreneurs Network bukan kami sahaja, tetapi sesiapa yang berada di Sabah dan mungkin ingin, adalah tu perasaan sikit ataupun pemikiran sikit, saya mau join lah mereka ni, boleh. Jangan dulu fikir boleh ke tidak boleh, memang boleh. Anda tahu 2 orang di kaca TV pula, kaca komputer ataupun phone anda, Nina dengan Irene, dan beberapa yang kami telah temu bual beberapa minggu lepas. Anda boleh PM mereka dan tidak ada apa-apa qualification needed for you to be in the SSEN. In fact, you can PM me as well, then I will forward you to them. Alright. So thank you so much once again, ladies, Nina dan juga Irene. It's really a very good session. Terutamanya yang saya paling suka tentang apa yang berlaku sekarang ni adalah orang muda seperti Irene. For your information, Irene is in her 20s. Okay. Zaman sekarang orang yang berumur 20s dia lah mau pergi pegang tanah kan. But Irene, she is very passionate about farming, and it's not just the normal farming but natural farming, and that's the way forward, ladies and gentlemen. All right. So thank you so much, and we shall end the session now. Thank you. Thank you. Thank you, Have a Nina. good weekend. Have a good weekend. Bye-bye. So signing off live streaming now. Thank you, everyone.